Let's look at this example. You have x squared multiply 2 minus x. Okay, sebelum nak lukis graf, make sure identify dulu graf tu adalah kuadratik atau kubik. Kubik, alright? Dengan mana u x expand dia, boleh? Okay, sekarang ni, bila you nak lukis graf kubik, you akan cari pintasan x dan pintasan y. Okay, pintasan x. Ini yang saya nak sentuh. Pintasan x adalah apabila y equal to 0. Betul? Okay, bila kubik, awak faktorkan x di luar. Selagi you boleh faktor. Okay, ini hari tu, weekend hari tu ada yang tanya saya macam mana nak faktor. So, cara dia adalah bila you faktor, bila sama dengan kosong di sebelah kanan. Bila sama dengan kosong, kalau you faktor belah kiri, you can just equal the first term, x squared equal to 0. Second term is 2 minus x equal to 0. Dengan syarat you faktor. Okay, maksudnya you pecahkan di kepada term faktor dan term di dalam. Term faktor equal to 0, so you get x equal to 0. Term di dalam, we have 2 minus x, so x equal to 2. And so here you will get dua pintasan x lah, kosong dan 2. Okay, kosong dan 2 dekat sini. So, maknanya graf kita akan sentuh dua tempat tersebut. Okay, next kita nak cari pintasan y. Apabila x sama dengan kosong, so kita dapat y equal to 0. Okay, first, you punya kubik A kita. A kita kat mana kelas? Di sini. Koefisien pada x kuasa 3. Perkali kepada x kuasa 3 adalah negatif. Maka A kita less than 0. So our shape adalah ulat ke bawah. Jelas? Okay, Afika? Okay. So graf awak akan turun ke bawah. Okay, next. Macam mana kita nak lukis? Selalu pelajar ada bermasalah dengan graf kubik. Saya tak tahu kenapa. Okay. Tapi apa salah satu cara yang mudah adalah sebenarnya you cari titik yang boleh lalu mana-mana kuadran lah. Okay. Kalau graf ini ke bawah. Okay. Let's say saya nak check kuadran 1. Sebab apa? Sebab tadi titik saya akan lalu 0 dan 2. Betul? Maka saya nak tahulah dekat 1 ni duduk atas ke duduk bawah. So that senanglah kita nak sketch. So saya ganti x dengan 1. Bila ganti x dengan 1, saya dapat y sama dengan 1. Maka dia akan lalu titik 1, 1. So 1, 1 dia anggaran kita adalah pada kuadran 1. Okay? Boleh? Okay, next. Kalau kita dah cari side kanan, okay, you kena cari side kiri pula. Cari side kiri. Side kiri ni saya pilih untuk kuadran 2. Okay, kuadran 2. Tadi x, graf kita akan lalu pada kosong. Saya akan pilih mana-mana titik yang berdekatan dengan dia. Saya akan pilih negatif 1. So, bila kita ganti x negatif 1, you dapat y sama dengan 3. Boleh? Bermakna titik yang graf akan lalu adalah pada kedudukan negatif 1, 3. Negatif 1, 3 atas ke bawah? Kuadran 2 ke kuadran 3? Dan bila you dah ada point, selain daripada pintasan, you boleh terus sambung you punya graf lah. Tadi kosong kan? Lepas tu lalu mana? Pandai-pandai buat graf lah. Okay, kok madam. Mungkin dapat lah you punya graf. Dia tidak bergantung sepenuhnya kepada you punya pintasan. Kalau pintasan tidak cukup, awak pilih titik yang bersesuaian supaya kita boleh sambung. So that we know where the graph will lies. Okay? Boleh? Any questions? Hashbini, any questions? No? Okay, good class. Yang penting awak tahu kat sini macam mana nak faktor. Ada yang tak tahu lagi? Okay? Okay, direct which is, this is our graph, right? Okay, so here adalah 0 to infinity. Okay, 0 kena square root. Square root or no? Yes, because you touch. So, maksudnya kalau set, kalau you buat round, salah lah. Kita kena ingat, Akmal, you punya titik ni sentiasa akan jadi square bracket. Okay, because we touch. How about the range? Square root 0
to infinity. Okay, dia naik lagi ke atas. Dia curve lagi ke atas. Okay, next we go to question B. Example B. Okay, our question if negative third x. Focus eh. Okay, saya tak nak sia-sia apa saya ajar dekat sini. Okay, negative means you punya graph akan duduk dekat mana? Bawah. Bawah paksi dah. Bawah paksi x bottom. Okay, Alif. Okay, so next adalah you take the inside of third. It is x greater equal to 0. That's mean you touch at 0. Oh, macam mana lukis ni? Kalau bawah. C. C atas separuh yang atas. So, C bawah adalah yang bawah. Maka graf kita adalah beginilah. Okay, jangan lupa letak nama dia. So, kita start dengan titik kosong-kosong. What is our domain? Square bracket 0 to infinity. How about our range? Negative infinity until 0. Daripada bawah sampai ke atas. Clear class? Dah nampak dah macam mana third function? Alright. Okay. Fx. Third x plus 9. So it is top. Am I right? Because kat sini adalah positive. Okay. Next. Kita take inside of third. We take it out. So we have x plus 9 greater equal to 0. You must start with this. So x greater equal to negative 9. So bermakna titik kita bermula pada negative 9, 0. Where lies negative 9? On the left or on the right? Left. So here is your negative 9. Okay. So ke mana graf bawah? Atas bawah? Atas. So maka you tarik ke atas. So this is you punya graf. Tak susah pun graf search separuh C sahaja. How you just identify where is the starting point? Either it is top or bottom. Okay. Apa dah nama tadi? Anak murid Madam Bilqis? Ifai. Ifai, lengkap dah ke graf awak? Dah ada perlu lagi tak maklumat lain? You, awak rasa awak akan dapat full mark tak dekat sini kalau dia suruh sketch? Apa lagi yang tidak cukup? Y intercept. Okay, Patricia, how you want to find the y intercept? Huh? Pintasan y. Macam mana nak cari pintasan y? Pintasan y adalah apabila x equal to 0. So y sama dengan 3 lah. Jangan ambil negatif 3. Yang adalah Aiman Raiz. You cari semua maklumat yang berkaitan dengan graf tersebut. Okay? Okay, what is the domain? Square. Please, say in square. 99 to infinity. How about the range? Very good. 0 to infinity. Ada yang tak faham lagi dekat sini? Ini basic yang sangat penting sebelum kita nak belajar macam mana nak lukis exponential and log graph. Very interesting part. Any problem, Syukri? Boleh? Okay, next. We go to question B1. You have negative third x plus 9. Faris. Focus. Yes, Pak Izzul. Ya, kenapa Pak Izzul? Okay, graf awak kat mana? Range kat mana? Dari bawah ke atas. Okay. Bawah awak kat mana sini? Kosong. Zero. Maksudnya zero, dia curve naik ke atas lagi. Dia boleh naik atas lagi nak. So dia akan goes to infinity. Bagus Pak Izzul. Ada lagi soalan? Okay, we look at example B1. You have negative here, so means our graph adalah C di bawah. C di bawah. Okay. So next, ambil lagi step yang sama. Ambil inside set greater equal to zero. So you get x greater equal to negative 9. So you punya graf akan bermula pada negative 9. So kalau negative 9, lepas tu bawah mana? Manilah bentuk C separuh awak. Kan? Angguk-angguk. Sekejap lagi kalau saya jumpa tak buat step macam saya ajar. Buat apa? Siap. Okay. So apa lagi kita kena cari kat sini? Pintasan. Okay. So cari pintasan berapa nilai dia? Masihlah negatif
3, the same function. So write down the name. Nama mesti tulis ah. Huh? Okay, what is the domain? Kasmin, what is the domain? Square nah, biasakan dengan square bracket. Muna, what is the range? Negative infinity to 0 adalah square bracket. So kalau awak nampak dekat sini, kalau soalan set, dia akan bermain dengan jenis square. Sebab apa? Square bracket adalah kita punya starting point. You punya titik-titik awak yang memang you akan set, sentuh. Tersalah buat round bracket, sayang. Masa hilang satu macam tu sahaja. Dekat benda senang. Yes, Faris. Okay, Faris. Kerap ni akan turun lagi tak, Faris? Nampak? Faris, dia turun lagi sampai bawah tanah. So, pergi ke mana? Negative infinity.